Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah wa kafa. Salatan wa salaman daimain mutalazimain ala habibina al-Mustafa wa ala khatimihim wa akramihim wa ashrafihim habibillahi wa habibina wa syafi'ina wa zuhrina wa maulana Muhammad wa ala alihi at-tahirin wa ashabihi al-mujahidin annahu ballagha ar-risalah wa adda al-amanah wa nasaha al-ummah wa kashafa bihi al-ghummah wa jahada fi sabilillahi haqqa jihadihi hatta ataahu al-yaqin. Tarakna ala mahajjatil bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Allahumma aftah bainana wa baina qawmina bil haqq wa anta khairul fatihin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma amin ya rabbal alamin. Yang dihormati Tuan Imam, Tuan Bilal, seluruh ahli jawatan kuasa surau, tuan-tuan dan puan-puan, hadirin hadirat, muslimin muslimat yang dikasihi dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Pertamanya marilah sama-sama kita memanjatkan dan merafa'kan setinggi-tinggi kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala di atas nikmat, pemberian, anugerah dan seluruh kebaikan-kebaikan yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Mudah-mudahan pada pagi ini kita dapat mempergunakan seluruh kelebihan yang Allah kurniakan kepada kita untuk menjadi insan yang sentiasa taat atas perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala dan menjadi insan yang mudah-mudahan mendapat barakah dalam kehidupannya sepanjang ia berada di muka bumi Allah Subhanahu wa taala, serta mudah-mudahan kembalinya kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala, kita menjadi insan dan hamba yang layak untuk dimasukkan ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin ya rabbal alamin. Para hadirin hadirat, muslimin muslimat yang dikasihi dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita telah pun bicarakan dalam perbincangan kita yang lalu pada topik lapangkan dada anda dengan beruzlah, dan kita telah pun berhenti pada perenggan yang terakhir, iaitulah atas dasar itu. Jadi saya akan baca bermula daripada perenggan tersebut yang insya-Allah kita akan sambung kepada topik berikutnya nanti. Atas dasar itu, harapan saya satu-satunya adalah supaya anda menjalani apapun keadaan anda tetap menyendiri di bilik anda dan hanya keluar untuk berkata atau berbuat baik sahaja. Pada saat seperti itu, hati anda akan benar-benar menjadi milik anda, sehingga waktu dan umur anda selamat dari kesia-siaan. Lidah anda terhindar dari menggunjing ghibah, hati anda bersih dari kerisauan, telinga anda terjauh dari ucapan kotor, dan jiwa anda bebas dari berburuk sangka. Begitulah sifat yang ada pada diri manusia yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, berusaha untuk mencari kebaikan-kebaikan di muka bumi Allah Subhanahu wa taala, dan berusaha untuk menjauhkan dirinya daripada melakukan sebarang bentuk perkara yang boleh membawa kemurkaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Justru kita akan dapati dalam hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah menyentuh dengan persoalan wallahi la yu'min, wallahi la yu'min,
Wallahi la yu'min, demi Allah tidak beriman seseorang, demi Allah tidak beriman seseorang, demi Allah tidak beriman kepada seseorang itu. Siapa dia? Di antaranya Rasulullah menyatakan mereka yang tidak boleh menjaga dirinya daripada melakukan keburukan terhadap jiran-jiran yang berada di sebelahnya. Bahkan dalam hadis yang lain Rasulullah menyebut, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir." Barang siapa yang beriman dengan Allah dan hari akhirat. Rasulullah menyebut sedemikian rupa. Ada kalanya Rasulullah kata tidak sempurna iman seseorang, dan ada kalanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, seseorang yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, maka hendaklah dia berkata dengan perkataan-perkataan yang baik, berusaha untuk menjauhkan dirinya daripada melakukan sebarang bentuk perkara-perkara yang membawa kemungkaran di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kata-kata yang baik ini, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, boleh memberikan suatu kekuatan bukan hanya kepada diri kita. Sebaliknya, kata-kata yang baik ini juga boleh memberikan kekuatan kepada orang yang mendengar akan kata-kata tersebut. Saya teringat dalam suatu perbincangan ataupun dalam suatu kata-kata yang disebut dalam satu kajian yang dibuat, saya baca dalam satu blog Kahil 7 ya, yang menceritakan tentang di mana dalam blog tersebut para pengkaji mengkaji beberapa ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Di antara kajian yang dibuat, satu ketika kajian yang dibuat di Kansas di Amerika Syarikat. Jadi suatu kajian yang dibuat ke atas salah seorang suami dan juga isteri. Apabila dikaji ayat dalam surah Ar-Rum, ya Allah membicarakan tentang kisah pasangan hidup suami dan isteri. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Di antara tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala, Allah menjadikan hidup di kalangan manusia ini azwaja, di kalangan kamu itu, yaitulah berpasang-pasangan. Tujuannya adalah untuk menimbulkan sakinah, ketenangan, timbul rasa mawaddah, kasih sayang, dan juga timbul rasa belas kasihan. Itu di antara tanda kebesaran Allah. Allah jadikan kita berpasangan. Maka suatu ketika berlaku di mana isteri salah seorang daripada penduduk di Amerika Syarikat yang ketika itu koma, isterinya koma, dan pada saat yang serupa suami duduklah di samping isteri, berada di sisi katilnya sepanjang ketika isterinya koma ketika itu, dalam tempoh tidak kurang daripada 6 bulan. Allahu Akbar, sanggup duduk di hospital apabila isterinya sakit ketika itu. Maka pada saat ketika isterinya berada dalam keadaan tidak sedar, faqdul wa', hilang akan pemikirannya ataupun hilang kesedarannya ketika itu, si suami pun berkata, ana uhibbu, aku cinta kepada kamu, aku sayang kepada kamu. Itulah perkataan yang seringkali diulang-ulang oleh si suami terhadap isterinya, sehingga rupanya dengan kata-kata tersebut telah memberikan semangat kepada isterinya untuk bangkit daripada komanya ketika itu dan tersedar. Maka para doktor terkejut, tidak ada suatu ubat yang boleh menandingi ubat kasih sayang di antara suami dan isteri tadi. Antaranya dengan kata-kata yang indah itu mampu untuk memberikan semangat kepada isteri menjalani kehidupan semula sesudah ia berada dalam keadaan koma yang begitu lama. Hanya sekadar kata-kata tersebut, ketika isteri tersedar, isteri berkata kepada suaminya, wahai suamiku, sesungguhnya saat ketika aku berada dalam keadaan tidak sedar diri, aku terdengar suara kamu menyatakan aku sayang dan cinta kepada kamu. Itulah yang memberikan semangat kepadanya untuk terus bangkit, mengharungi kehidupan, menjadi insan yang terus hidup di muka bumi Allah Subhanahu wa ta'ala. Siapapun yang selalu mencuba pasti akan mendapat pengetahuan. Siapapun yang membiarkan jiwanya bersama keraguan-keraguan dan bercampur gaul bersama orang awam, maka katakanlah alaihi salam, semoga dia mendapat keselamatan. Ucapkanlah kalimah-kalimah thayyibah, sesungguhnya kalimah-kalimah seumpama ini akan memberikan kebaikan di dalam hidup kita. Topik yang ke-15, Allah akan mengganti yang lebih baik. Subhanallah. Setiap apa yang Allah Subhanahu wa ta'ala ambil daripada diri kita, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ada sebabnya. Allah menyebut dalam Al-Quran, innallaha la yukhliful mi'ad.
Innaka la tukhliful mi'ad, sesungguhnya engkau tidak akan melanggar janjimu. Sesungguhnya Allah tidak akan menolak ataupun tidak akan mengelak daripada janji-janji yang telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala bagi kehidupan manusia ini. Dan di antara salah satu daripada sunnatullah dalam hidup kita, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, tidak segala yang kita cintai dan segala yang kita sayangi itu akan terus kekal bersama dengan kita. Sebaliknya, sesuatu yang kita cintai, sesuatu yang kita sayangi itu dia akan pergi. Dan sebab itu jugalah di antaranya dalam juzuk yang keempat Allah menyebut, kalau ingin menjadikan sesuatu perkara itu baik dalam hidup kita, maka hendaklah kita korbankan sesuatu yang kita sayangi dan kita cintai. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kamu selama-lamanya tidak akan dapat mencapai sesuatu kebaikan sehinggalah kamu mengambil ataupun sehinggalah tunfiqu mimma tuhibbun, sehinggalah kamu menafkahkan, kamu memberikan, kamu membelanjakan sesuatu yang kamu sayangi dan kamu sukai, barulah ia akan menjadi suatu kebaikan dalam hidup kita. Maka dalam hidup kita ini pasti akan menerima ujian-ujian daripada Allah. Orang yang sentiasa sehat tidak selama-lamanya sehat, sehingga pernah disebut dalam suatu hadis riwayat daripada Imam Ahmad, di dalam hadis riwayat daripada Imam Ahmad yang mengisahkan tentang kisah seorang lelaki dalam sebuah hadis kursi, di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Akhaztu basara 'abdi", sesungguhnya aku telah idza akhaztu basara 'abdi, apabila aku mengambil pandangan mata hamba-Ku, wa sabara wahtasaba, lantas pada saat yang serupa dia bersabar di atas ujian daripada Allah Subhanahu wa taala, kerana Allah mengambil matanya yang ketika itu diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Wahtasaba, dan dia mengharapkan ganjaran daripada Allah. Dia tahu saat ketika Allah Subhanahu wa taala menghilangkan matanya menjadi insan yang buta ketika itu, lantaran daripada itu dia tahu bahawa sesungguhnya dia akan mendapat pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ketika itu Allah memberitahu, "Awadahu 'abdi al-jannah", sesungguhnya hamba aku ini dia telah menukarkan ujian tersebut, hilang pandangan matanya itu dengan syurga daripada Allah Subhanahu wa taala. Begitulah di antara kelebihan apabila manusia rela dan redha atas setiap perkara-perkara yang disayangi itu diambil oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitu yang Allah Subhanahu wa taala minta kepada kita. Kalau kita ingin menjadi manusia yang beriman, redalah di atas segala apapun yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Sebagaimana hadis Rasulullah muttafaqun alaih, hadis riwayat daripada Imam Bukhari dan juga Imam Muslim, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ajaban li amril mu'minin, ajaban lil mu'min", satu perkara yang begitu mengagumkan ke atas urusan-urusan orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala terhadap orang yang beriman. "Inna amra kullahu lahu khair", sesungguhnya segala urusan-urusan baginya segalanya itu adalah baik. "Laisa li ahadin illa lil mu'min", tidak berlaku kepada seseorang manusia yang hidup di muka bumi ini melainkan hanya semata-mata berlaku kepada orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, tuan-tuan, mudah-mudahan apa yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dapat kita praktikkan, dan mudah-mudahan inilah yang menjadi punca kekaguman orang-orang yang bukan Islam apabila melihat kehidupan orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Idza asabathu sarra'a syakara, apabila dia ditimpa dengan suatu kemewahan, suatu keseronokan dan suatu kebaikan, ia bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa idza asabathu dharra, apabila ditimpa kepadanya suatu kemudaratan, suatu kesusahan, suatu bala daripada Allah Subhanahu wa taala, sabara, lantas dia bersabar kepada Allah Subhanahu wa taala atas ujian tersebut. Maka inilah di antara punca dan penyebab seseorang itu dikagumi oleh manusia yang hidup di muka bumi Allah Subhanahu wa taala. Allah tidak pernah mencabut sesuatu dari anda kecuali dia menggantikannya dengan lebih baik, dengan yang lebih baik. Tetapi itu apabila anda bersabar dan tetap redha dengan segala ketetapannya. Nabi-Nabi sebelum daripada kita digambarkan bagaimana sabarnya mereka menghadapi setiap dugaan dan ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Nabi Ibrahim alaihi salam hidup
sentiasa berada dalam keadaan bersabar di atas setiap ujian daripada Allah Subhanahu wa taala, sehingga namanya terpahat dalam saat ketika kita menuturkan tasyahud, mengucap asyhadu an la ilaha illallah dalam tahiyat akhir kita. Saat ketika kita mengucap, kita menyebut nama Nabi Ibrahim alaihi salam, kerana Nabi Ibrahim alaihi salam disebut dalam Al-Quran menceritakan tentang kisah-kisah bagaimana beliau menghadapi dugaan-dugaan yang begitu besar daripada Allah Subhanahu wa taala. Kaumnya tidak beriman kepada Allah, tetapi berani Nabi Ibrahim alaihi salam untuk menukilkan kata-kata yang benar yang membuktikan tentang kuatnya iman kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga sanggup dirinya dibakar hidup-hidup ketika itu. Dan akhirnya Allah menukarkan atas kesabarannya itu dengan Allah menjadikan api yang panas ketika itu menjadi sejuk. Qulna rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim, wahai api jadilah kamu itu bardan, sejuk dan sejahtera selamat ke atas Nabi Ibrahim alaihi salam. Begitu juga Nabi Ibrahim alaihi salam, bayangkan ada dikurniakan seorang anak ketika itu, tiba-tiba anak tersebut saat ketika mula remaja, maka ketika itu diminta oleh Allah Subhanahu wa taala agar disembelih. Nabi Ibrahim alaihissalam mematuhi arahan daripada Allah Subhanahu wa taala. Lantaran daripada itu Allah Subhanahu wa taala tukarkan anaknya dengan seekor binatang untuk disembelih, seekor kambing untuk disembelih. Maka akhirnya ia menjadi salah satu sunnah yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan diikuti oleh umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Ayub yang tidak mampu untuk bangkit atas kesakitan diuji oleh Allah Subhanahu wa taala, satu demi satu ujian daripada Allah, bukan hanya setahun, bukan 2 tahun, tapi puluhan tahun Nabi Ayub berdepan dengan ujian seumpama ini, tetap sahaja redha dengan apa yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada Nabi Ayub saat ketika Nabi Ayub tidak mampu bangun daripada duduknya ketika itu. Akhirnya Allah menyatakan urkud birijlik, wahai Nabi Ayub, tendanglah ataupun hentakkanlah kaki kamu di muka bumi ini. Maka ketika itu hadza mughtasalun baridun, sehingga ketika itu Allah sebut dalam Al-Quranul Karim, air terpancut daripada perut muka bumi itu mengeluarkan air yang begitu sejuk untuk diminum oleh Nabi Ayub alaihissalam, dan air tersebut digunakan untuk berwudu dan untuk mandi dilakukan oleh Nabi Ayub alaihissalam. Padahal dari sudut hakikat kaki kita ini kalau kita hentakkan di muka bumi, madalah air akan keluar, tetapi dengan permintaan daripada Allah, Allah minta tekan saja, hentak sahaja kaki. Bayangkan orang yang sakit, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, madalah ada kekuatan dan kemampuan untuk menghentak kaki, tapi hanya sedikit dengan hentakan tersebut, takdir daripada Allah Subhanahu wa taala, air yang begitu kuat keluar daripada perut muka bumi Allah Subhanahu wa taala. Dan begitu juga Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam menerima berbagai bentuk ujian-ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Rasul-rasul ini, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, apabila dia berdoa kepada Allah, doanya akan dikabulkan. Bukankah ada sejarah yang menceritakan bagaimana suatu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditimpa dengan suatu kesakitan waj'un, yang ketika itu Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha mendengar bunyi rintihan, seakan rintihan daripada Rasulullah. Begitulah mungkin kata-kata daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam didengari oleh Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Maka ketika itu Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha pun bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, bukankah apabila kamu berdoa Allah akan kabulkan doa kamu? Bukankah apabila kamu meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah tidak sedikit pun membiarkan permintaan kamu ya Rasulullah?" Lantas ketika itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan, "Asyaddun nasi bala'an al-anbiya." Sesungguhnya manusia yang paling banyak diuji oleh Allah Subhanahu wa taala itu adalah para nabi. Maka para nabi bersabar di atas ujian-ujian tersebut. Itulah dia di antara tanda keimanan para anbiya. Nabi diuji, semakin tinggi keimanan mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Man akhadtu habibatai fasabara awadtuhu minhumal jannah. Barang siapa yang aku butakan kedua matanya, lalu ia bersabar,
nescaya akan aku ganti dengan syurga daripada Allah Subhanahu wa taala. Kalimah mata itu disebut dengan habibatai. Habib itu adalah kekasih. Jadi mata itu disebut sebagai kekasih pada kita. Tuan-tuan, kalau kita tanya pada diri kita ni, tak ada seorang pun di kalangan kita yang mahu mata kita ini hilang. Dan kalau mata kita hilang ini, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita tidak mampu untuk melihat pandangan yang begitu indah berada di hadapan kita dan di sekeliling kita, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Antara itu dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah menyebut dengan dua kekasihnya. Begitu juga dalam hadis yang lain, man salabtu safiyatu min ahli dunya thumma ihtasaba awadtuhu minal jannah. Siapa sahaja orang di dunia ini yang kekasihnya aku cabut nyawanya, kemudian dengan cubaan yang aku timpakan ini dia bersabar dan mengharap pahalaku, nescaya aku gantikan dengan syurga daripada Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah. Tuan-tuan, redalah di atas apapun yang berlaku dalam hidup kita. Subhanallah, Allah jadikan setiap satu perkara itu adalah merupakan satu perkara yang penting untuk kita amat-amati. Mungkin ia merupakan nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Saya teringat ada suatu kes yang berlaku, tuan-tuan. Yang minggu lepas ada seorang muslimat datang. Dia sekarang tengah menyambung PhD. Jadi beliau menceritakan kisah malangnya semasa kecil, ketika beliau berada pada umur usia lebih kurang 9 tahun ataupun 10 tahun pada usia ketika itu darjah 4. Jadi waktu ketika beliau balik daripada sekolah, pada saat ketika beliau kembali ataupun ingin pulang, waktu itu beliau telah ditangkap oleh seorang lelaki dan dirogol. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu satu musibah. Tidak salah, kita tidak salahkan dia, sebab yang berlaku itu semuanya dengan takdir daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka pada saat yang serupa, ketika beliau berusia sesudah daripada itu habis, dan pada saat yang serupa ayah dan juga ibunya dia tidak memberikan suatu perangsang, tetapi mereka mendiamkan diri. Laporan polis telah pun dibuat pada saat yang serupa kerana atas alasan supaya untuk menghilangkan memori tersebut terhadap anaknya. Rupa-rupanya si anak tadi dia tidak dapat melupakan kes tersebut. Peristiwa tersebut dalam tempoh yang begitu lama masih lagi diingat oleh si anak tadi. Maka pada saat yang serupa ketika usia 19 tahun, ingatan tersebut mula kembali dan keinginan untuk melakukan perkara tersebut berulang, sehingga akhirnya dia terjebak dalam perbuatan zina ketika itu. Bertaubat semula kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka pada saat yang serupa, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ketika itu pada saat setelah bertaubat, dirasakan sembahyangnya ketika itu Masya Allah, ingat kepada Allah itu berbeza ingatannya dengan sembahyang-sembahyang biasa. Pada saat tersebut terasa dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, dan apapun yang diminta ketika itu Allah Subhanahu wa taala kabulkan. Dan pada saat yang serupa dirasakan sekarang ini, Ustaz, saya rasa pada saat seumpama ini saya rasa hilang ketika usianya 30-an. Maka pada saat yang serupa dia rasakan bahawa segala apa yang dilakukan ketika sembahyang, pada saat ia menunaikan sembahyang, dia boleh ingat akan Allah, perasaannya begitu ingin dekat dengan Allah itu terasa. Tetapi saat ketika usia 30-an, ingatan tersebut hilang semula. Jadi dia minta ketika itu, Ustaz, kenapa ia boleh hilang sedangkan saya ketika sebelum daripada ini saya rasakan begitu dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, sehingga pada saat ketika usia 30-an itu ia merasakan ada perasaan keinginan untuk membunuh diri. Allahu akbar. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita ini Allah Subhanahu wa taala jadikan iman kita yazid wa yanqus. Ada kalanya iman kita ini bertambah dan ada kalanya iman kita kurang. Saat ketika iman kita kurang, Allah minta kepada kita perbanyakkan, kekalkan diri kita dengan kita memperbanyakkan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Memang ada dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah menyatakan likulli amalin syarra wa likulli syarratin fatrah. Pada setiap amalan kita ini ada masa kita melakukan kerja kita ini dalam keadaan cergas. Nak datang ke rumah Allah cergas, nak membantu orang berada dalam keadaan cergas, ingin melakukan apa sahaja kita berada dalam keadaan cergas, aktif. Tetapi ada masanya walikulli syirratin fatrah. Tetapi ada masa ketika kita melakukan kerja dalam keadaan cergas itu, ada masanya kita lakukan dalam keadaan tak cergas, tak seronok. Maka ketika itu Rasulullah minta supaya kekalkan diri kita dalam keadaan yang penting, segala kewajipan daripada Allah jangan ditinggalkan. Maka
pada saat itu cukup. Pada saat ketika kita tidak cergas, kita lakukan amal-amal wajib itu, dan juga perbanyakkan kita beristighfar kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kerana segala hidup kita ini ada ujian-ujian yang pasti akan diuji oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maknanya dalam hidup kita ini, kalau kita berasa dalam keadaan kita tidak tenang, dekat-dekatkanlah diri kita ini dengan sentiasa memperbanyakkan beribadah kepada Allah, dengan khususnya dengan kita beristighfar kepada Allah. Hadis Rasulullah, ya Rasulullah katakan, man lazimal istighfar ja'alallahu min kulli dhiqin makhraja wa min kulli hammin faraja. Itu di mana kita letakkan wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Barang siapa yang melazimkan hidupnya dengan beristighfar kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah jadikan setiap hidupnya, setiap jalan yang susah itu ada jalan keluarnya. Setiap kesempitan itu ada jalan pelepasan untuk Allah berikan kesenangan, dan Allah akan berikan anugerah rezeki yang tidak tahu di mana datangnya dengan melazimkan diri kita beristighfar kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mungkin juga Allah jadikan kita sebegini kerana Allah nak memberikan kesedaran kepada kita agar kita ingat semula kepada Allah. Sebab ada banyak hadis-hadis Nabi SAW yang Allah timpakan musibah seumpama ini kerana Allah ingin memberikan ganjaran yang begitu banyak kepada kita. Antaranya penyakit yang Allah jadikan kepada kita, ujian yang Allah berikan kepada kita, keletihan yang Allah berikan kepada kita, dawamul wajah, sentiasa kita merasa sakit dalam hidup kita, kebimbangan yang ada pada diri kita, itu sebenarnya adalah kafarah daripada Allah. Sahabat Nabi SAW, ini disebut oleh Imam Al-Qurtubi ketika beliau membahaskan ayat dalam kitab Jami' li Ahkamil Quran, ketika Allah sebut dalam surah An-Nisa, may ya'mal su'an yujza bihi. Barang siapa yang melakukan perkara-perkara yang buruk, perkara-perkara yang tidak baik, perkara-perkara yang membawa kepada dosa, yujza bihi, dia akan dibalas. Ketika itu para sahabat Nabi SAW segala-galanya bimbang, ya Allah, dengan perbuatan kerja-kerja yang tidak baik itu mereka semua akan dibalas, manusia akan dibalas. Kami bagaimana ya Rasulullah? Kebimbangan para sahabat Nabi SAW ketika itu, mereka rasa takut untuk bertemu dengan Allah, sebab mereka merasakan tidak ada seorang pun daripada mereka yang selamat daripada tidak melakukan kesalahan dan tidak melakukan dosa. Masing-masing melakukan kesalahan dan masing-masing melakukan dosa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka pada saat yang serupa ketika itu mereka bertemu dengan Rasulullah SAW. Lantas Rasulullah bertanya kepada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, lantas bertanya kepada Sayyidina Umar radhiyallahu anhuma. Ketika itu mereka bertanya, atau Rasulullah SAW bertanya kepada mereka berdua, ada tak kamu ditimpa dengan penyakit? Ada tak kamu ditimpa dengan kesusahan? Ada tak kamu ditimpa dengan kebimbangan? Sahabat Nabi SAW berkata, ya Rasulullah, itulah dia balasan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, kafarah untuk menghapuskan dosa-dosa yang telah kamu lakukan, wahai sahabat-sahabatku. Adapun orang-orang yang tidak beriman kepada Allah, mereka dibalas oleh Allah ketika mereka bertemu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Adapun kamu, wahai sahabatku, kamu orang-orang yang beriman, orang yang beriman dibalas oleh Allah atas kesalahan yang mereka lakukan itu dengan penyakit-penyakit yang ditimpakan oleh Allah, dengan kesusahan-kesusahan yang ditimpakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan dengan sebab itu jugalah terdapat suatu kisah yang berlaku, hadis muttafaqun alaih, kisah seorang wanita mar'atun sauda, seorang wanita yang berkulit hitam, satu ketika bertemu dengan Rasulullah SAW. Lantas dia berkata kepada Rasulullah SAW, ya Rasulullah, inni suda'. Ya Rasulullah, aku begitu pening, sakit pening yang keterlaluan ya Rasulullah. Aku tidak mampu untuk bergerak, aku tidak mampu untuk berjalan. Wa inni atakasyaf, aku nak minta ya Rasulullah, dengan izinmu mintalah pada Allah agar doakan untukku ini sehat daripada sebarang penyakit ini, kerana aku tidak tahan ya Rasulullah. Apa kata Rasulullah SAW? Rasulullah SAW berkata, in syi'ta, sekiranya kamu mahu, sabarta, kamu bersabar, falakal jannah, maka bagi kamu itu syurga. Wa in syi'ta da'autu, kalau sekiranya kamu mahu, aku boleh berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, fayu'afik, lantas Allah Subhanahu wa ta'ala akan menyembuhkan kamu. Bila sahabiah tadi mendengar ucapan daripada Rasulullah SAW,
Sekiranya dia bersabar, maka Allah akan bagi padanya syurga. Kalau sekiranya dia mahu untuk Rasulullah doakan, boleh, ketika itu dia akan sihat daripada penyakitnya. Tetapi hanya sekadar sihat di dunia, belum tentu di hari akhirat. Akhirnya sahabiah tersebut minta kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, tak apalah, tak perlulah kamu berdoa untukku. Biarlah aku berada dalam keadaan sakit sebegini, kerana aku mengharapkan syurga daripada Allah Subhanahu wa ta'ala." Man salamta, siapa sahaja orang di dunia ini yang kekasihnya aku cabut nyawanya, kemudian dengan cubaan yang aku timpakan ini dia bersabar dan mengharap pahalaku, nescaya aku akan ganti dengan syurga daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yakni barang siapa kehilangan anaknya tetap berusaha untuk bersabar, maka di dalam keabadiannya kelak akan dibangunkan untuknya sebuah Baitul Hamd. Silakan anda kiaskan kejadian-kejadian tersebut dengan kehidupan anda, kerana yang dipaparkan di sini sekadar contoh. Ada lagi kisah bagaimana seorang lelaki dalam hadis yang lain, di mana penulis hanya menceritakan, tidak matanya juga tidak disebut, tapi sebagai kesimpulan yang disebut dalam kata-kata ataupun dalam penulisannya ini, di mana dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengisahkan seorang lelaki yang ketika itu anaknya yang pertama, yang sebelum daripada itu tidak ditakdirkan mendapat anak, tiba-tiba apabila dikurniakan seorang anak ketika itu, maka pada saat yang serupa Allah mengarahkan kepada malaikat maut untuk mencabut nyawa anak tersebut. Lantas kemudian malaikat maut kemudian naik bertemu dengan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah bertanya kepada malaikat maut, "Qabattum samarata fuadi?" Kamu telah mencabut hasil daripada kerinduan hatinya ketika itu, wahai malaikat? Malaikat kata, "Ya wahai Allah Subhanahu wa ta'ala." "Bala," bahkan ya wahai Allah Subhanahu wa ta'ala, aku telah mencabutnya. Lantas Allah bertanya, bagaimana keadaannya, apa yang dia perkatakan ketika itu? Lalu kata malaikat, "Hamidaka wastarja." Dia telah mengucap alhamdulillah saat ketika Allah menguji dengan ujian tersebut. Memang dalam hadis yang lain Rasulullah kata kepada kita bersabar. Dan kalau ketika kita ditimpa dengan kebaikan, ujian kebaikan, kita ucap alhamdulillah, rupanya ada suatu kelebihan yang lebih baik daripada ketika saat bukan hanya sekadar kita bersabar dengan ujian daripada Allah. Ucapkanlah kalimah alhamdulillah saat ketika kita sedang diuji oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita diuji dengan kemiskinan, ucapkanlah alhamdulillah. Kita diuji dengan penyakit, ucapkanlah alhamdulillah. Kita diuji dengan kematian demi kematian bagi anak kita, saudara kita, orang yang terdekat di kalangan kita, ucapkanlah alhamdulillah. Yang kita ditimpa dengan penyakit ataupun dengan aksiden, langgar dan sebagainya, ucapkanlah alhamdulillah. Itu merupakan satu kelebihan yang cukup baik Allah Subhanahu wa ta'ala berikan kepada kita. Dan jangan lupa juga kita menyebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alladzina idza asabatkum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Di antara orang-orang yang bersabar itu, Allah nyatakan antara cirinya, mereka yang apabila ditimpa dengan suatu musibah, mereka berkata, sesungguhnya kami ini milik Allah, dan sesungguhnya kami akan dikembalikan semula kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Lantaran daripada itu Allah berkata kepada malaikat, "Ubnu lahu baitan fil jannah wasammuha baital hamd." Binakan kepadanya dalam syurga dengan nama rumah, suatu rumah yang namanya adalah rumah pujian. Dan itulah rumah yang akan diberikan khusus kepada orang yang bersabar dan mengucap alhamdulillah atas ujian daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka anda tidak usah terlalu bersedih dengan musibah yang menimpa anda, sebab yang menentukan semua itu memiliki syurga, balasan, pengganti dan ganjaran yang besar. Tuan-tuan, hidup kita ini hanyalah sementara. Allah menjadikan hidup kita ini sama macam hidup makhluk-makhluk yang lain. Allah jadikan di muka bumi ini adanya pokok. Allah jadikan di muka bumi adanya batu. Allah jadikan di muka bumi ini adanya laut, adanya daratan, adanya bukit bukau, adanya langit, adanya bulan, adanya bintang. Dan seluruh makhluk termasuklah binatang-binatang yang ada itu serupa dengan kita.
Cuma kelebihan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita, kita dapat untuk menerima kehidupan yang abadi. Makhluk yang lain semuanya dihancurkan oleh Allah ketika mereka bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Hari kiamat Allah jatuhkan bintang-bintang yang ketika itu akan bertaburan hancur menjadi debu. Bintang langit-langit yang ada ketika itu semuanya dihancurkan oleh Allah. Bukit Bukau haba'an mansura, bukit yang ketika itu dihancurkan seumpama kapas, seumpama debu yang berterbangan. Allah hilangkan segalanya. Tetapi apabila Allah Subhanahu wa taala hancurkan segalanya, Allah kekalkan sesudah manusia juga dihancurkan dan dimatikan oleh Allah. Kemudian kita akan dikembalikan semula, kita akan berdiri di padang mahsyar di mahkamah Allah Subhanahu wa taala. Ketika itu Allah akan meletakkan manusia semata-mata. Binatang yang ketika itu juga memang ada, tapi binatang ketika itu dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang zalim ketika berada di muka bumi itu akan dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala oleh orang-orang ataupun oleh makhluk yang tidak dizalimi ketika itu. Maka binatang yang dizalimi akan menghukum binatang-binatang yang telah menzalimi mereka. Sesudah daripada itu mereka semua akan dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tetapi yang kekal itu hanyalah manusia. Manusia hanya akan memilih dua jalan, iaitulah sama ada syurga maupun neraka Allah Subhanahu wa taala. Di sanalah tempat yang akan kekal selama-lamanya kepada kita. Masya Allah, bagaimana keadaan kita ketika itu andai kiranya kita berada dalam neraka Allah Subhanahu wa taala selama-lamanya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita minta berlindung dengan Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu tuan-tuan dan puan-puan sekalian, jangan sampai kita lupa ketika kita berdoa kepada Allah. Mintalah doa, Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Minta kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Allah ya Tuhan kami, akhirilah hayat kami ini dengan husnil khatimah, dengan penutup yang terbaik. Ya Allah ya Tuhan kami, janganlah Engkau akhiri kehidupan kami ini dengan su'il khatimah, yaitu penutup yang tidak baik. Kita minta pada Allah agar Allah jadikan kita ini insan yang baik amalannya saat ketika kita dibangkitkan semula oleh Allah Subhanahu wa taala di hari akhirat kelak. Hadirin, hadirat yang dikasihi dan dirahmati Allah, yang memiliki segala-galanya adalah Allah. Allah boleh lakukan apa sahaja mengikut kehendak daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah jadikan kita sakit, Allah jadikan kita sihat, Allah jadikan kita tua, Allah jadikan kita muda. Semuanya itu adalah kehendak daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka anda tidak perlu terlalu bersedih dengan musibah yang menimpa anda, sebab yang menentukan segalanya itu adalah Allah. Para wali Allah yang pernah ditimpa musibah, ujian dan cubaan akan mendapatkan penghormatan yang agung di syurga Firdaus. Ini tersirat dalam firman-Nya, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma 'uqbad dar, dalam surah Ar-Ra'd pada ayat yang ke-24. Kata-kata salamun alaikum ini kesejahteraan dan kebahagiaan bagi kalian kerana kalian telah bersabar dengan mentaati Allah dan menerima cubaannya. Syurga adalah sebaik-baik tempat kesudahan. Subhanallah, yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala nanti min kulli bab, ya. Para malaikat, saya terlupa dalam ayat sebelumnya, tuan-tuan boleh rujuk balik dalam surah Ar-Ra'd pada ayat ke-24. Ini mengisahkan tentang ciri orang yang beriman. Disebut pada ayat sebelumnya itu tentang kisah beberapa sifat orang-orang yang beriman. Bacalah ayat sebelum itu, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Pada ayat berikutnya, sesudah mereka melaksanakan perintah daripada Allah Subhanahu wa taala, maka pada saat yang serupa ketika itu Allah berikan, habis saja manusia masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala, ketika itu para malaikatullah yadkhuluna min kulli bab, para malaikat masuk dalam pelbagai pintu-pintu yang ada pada syurga Allah Subhanahu wa taala. Mereka masuk dan mereka mengucapkan salamun alaikum, salam sejahtera kepada kamu. Masya Allah, seronoknya kita yang mengucapkan salam, yang memberikan ucapan sejahtera itu bukan manusia, tapi yang memberikan kalam sejahtera itu adalah malaikatullah. Para malaikat berkata kepada ahli syurga, salam sejahtera ke atas kamu dengan sebab kamu telah mampu mengekalkan diri kamu untuk bersabar
atas ujian-ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Fa ni'ma 'uqbad, sesungguhnya sebaik-baik tempat kembali penghujungnya itu adalah merupakan syurga Allah Subhanahu wa taala. Betapapun kita harus selalu melihat dan yakin bahawa di sebalik musibah terdapat ganti dan balasan daripada Allah yang selalu berakhir pada kebaikan kita. Dengan begitu kita akan termasuk ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah. Mereka itulah yang mendapat keberkatan. Salawat, salawat ini diambil daripada kalimah salah. Salah ini doa. Maksud berkat-berkat ini doa daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah doakan kita. Subhanallah. Siapa dia? Ayat ini sebenarnya mengisahkan tentang kisah orang yang bersabar. Dalam surah Al-Baqarah yang Allah sebutkan, wa basyiris sabirin alladzina idza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Bagi orang yang bersabar, mereka mengucapkan kalimah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ketika itu Allah mendoakan kepadanya. Subhanallah. Bukan sekadar Allah berikan balasan syurga, sebaliknya Allah memberikan ketika hidupnya itu doa daripada Allah Subhanahu wa taala, wa rahmah, dan sifat rahmat kasih sayang daripada Allah Subhanahu wa taala, wa ulaika humul muhtadun, dan mereka itu adalah merupakan golongan orang-orang yang mendapat hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, Allah jadikan kita mendapat hidayah daripada Allah kalau sekiranya kita mampu untuk bersabar ujian daripada setiap ujian-ujian yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita, maka itu akan mempermudahkan kita untuk mendapat hidayah daripada Allah. Bukan sekadar kita membaca Al-Quranul Karim, bukan sekadar kita menunaikan solat-solat yang difardukan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita, bukan sekadar kita bersedekah. Ya, memang sedekah itu juga mampu untuk menghilangkan penyakit kita, tuan-tuan. Ada hadis Nabi SAW yang Rasulullah sebut, dawu mardakum bisadaqah, rawatlah akan penyakit-penyakit kamu itu dengan bersedekah. Rupanya dengan bersedekah itu dia akan memberikan kepada kita vitamin, akan memberikan kepada kita suatu kesehatan. Tapi pada saat yang serupa, andai kita tabah dan redha serta bersabar di atas ujian daripada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kepada kita hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Ini merupakan ucapan selamat bagi orang-orang yang mendapat musibah dan khabar gembira bagi orang-orang yang mendapat bencana. Umur dunia ini sangat pendek dan gudang kenikmatannya pun sangat miskin. Usia kita ketika berakhir, khusus usia kita ketika saat kita hidup ini, usia kita memang pendek berbanding dengan usia orang-orang yang terdahulu. Lihat Nabi Nuh alaihissalam sampai menjangkau 1000 tahun ya, ketika berdakwah dalam tempoh 950 tahun. Bilangan manusia yang beriman kepada Allah begitu sedikit, tetapi Nabi Nuh alaihissalam tetap meneruskan dakwahnya di jalan Allah Subhanahu wa taala. 1000 tahun, tuan-tuan. Kita nak cari usia 1000 tahun, memang tidak ada langsung. Usia 100 tahun itu pun belum tentu kita akan dipanjangkan usia sehingga 100 tahun. Umur 40 tahun pun penyakitnya sudah banyak. Usia 30 tahun pun tengok kadang-kadang ada juga penyakit kencing manis, penyakit darah tinggi. Doktor dah bagi tahu dah, kalau usia 40 tahun itu kena berhati-hati. Permulaan untuk menerima pelbagai bentuk penyakit-penyakit sudah bermula. Usia kita 40 tahun, penyakit sudah bermula. Orang-orang terdahulu, Masya Allah, usianya begitu panjang. Maknanya usia kita singkat. Dan kalau kita mengetahui usia kita singkat, apa persiapan, persediaan kita untuk berdepan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kerana itu hadis Rasulullah, bahkan ayat suci Al-Quran mengajar kepada kita, jangan tunggu lagi. Masa kita sudah tidak cukup. Allah sebut dalam Al-Quran, wasari'u ila maghfirah, segera kamu untuk minta ampun kepada Allah. Fastabiqul khairat, berlari-larilah, berlumba-lumbalah untuk mengejar setiap kebaikan dalam hidup kita. Badiru bil a'mali salihah, dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, bersegeralah kamu untuk sentiasa melakukan amal-amal yang salih, sebab
kita akan berdepan dengan beberapa ujian daripada Allah. Ada dalam hadis Nabi SAW, nanti kamu akan diuji dengan 7 ujian, nanti kamu akan diuji dengan 5 ujian, nanti kamu akan berdepan dengan suatu kegelapan fitnah yang akan didatangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu ada hadis-hadisnya yang disebut oleh Rasulullah SAW. Justru jangan bertangguh, jangan kita nanti untuk usia sesudah kita sakit baru kita nak bertaubat kepada Allah, sesudah kita tua baru nak bertaubat kepada Allah, baru nak melakukan amalan. Maka belum tentu lagi dengan kita menunggu dan menanti itu, usia kita ini akan terus dikekalkan oleh Allah. Kerana usia dunia ini sangatlah pendek, gudang kenikmatannya juga adalah miskin. Maksud gudang kenikmatannya miskin ini artinya tidak banyak nikmat-nikmat yang ada di muka bumi ini. Nikmatnya hanya sementara. Kita makan makanan yang lazat-lazat itu sifatnya hanyalah sementara. Sesudah kita makan, segala-galanya hilang belaka. Tetapi apabila berada dalam syurga Allah Subhanahu wa taala, nikmat yang begitu berkekalan, lahum fiha fakihatun wa lahum ma yatta'un. Dalam surah Yasin, ya Allah Subhanahu wa taala sebut lahum fiha fakihah, bagi mereka itu buah-buahan. Maknanya dalam syurga Allah Subhanahu wa taala, apa pun jenis buah-buahan itu ada dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Nak buah apa, segalanya ada tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dan dia tidak akan hilang. Sesudah dipetik akan tumbuh lagi buah tersebut, petik lagi, tumbuh lagi buah tersebut. Masya Allah, kita tidak mampu nak bayangkan di dunia tak ada buah seumpama ini yang sesudah kita petik tumbuh lagi, petik tumbuh lagi. Masya Allah, kita ada musimnya. Ya, cuma durian sahaja mungkin tak ada musim. Ya. Jadi dalam kehidupan kita ini semuanya terhad, waktunya, tempohnya itu terhad. Tetapi dalam syurga Allah Subhanahu wa taala tidak begitu. Setiap apa yang Allah berikan itu Allah katakan lahum fiha fakihah. Para ulama menyatakan kenapa Allah mulakan dengan buah-buahan? Sebab bagi manusia apabila melihat buah-buahan itu adalah sesuatu yang begitu diharap-harapkan dalam kehidupan manusia. Walahum ma yad'un, dan bagi mereka apa yang mereka nak panggil, nak seru ketika itu, segala-galanya akan didatangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Adapun akhirat lebih baik dan kekal, sehingga barang siapa di dunia mendapat musibah, ia akan mendapat kesenangan di hari akhirat kelak. Dan barang siapa yang hidup sengsara di dunia, ia akan hidup bahagia di hari akhirat. Lain halnya dengan mereka yang memang lebih mencintai dunia dan hanya menginginkan kenikmatan dunia sahaja dan lebih senang dengan keindahan dunia. Hati mereka akan selalu gundah gulana, cemas tidak mendapatkan kenikmatan dunia, dan takut, cemas apabila tidak mendapatkan kenikmatan dunia, dan takut tidak nyaman hidupnya di dunia. Mereka ini hanya menginginkan kenikmatan dunia sahaja, sehingga mereka selalu memandang musibah sebagai petaka besar yang mematikan. Mereka juga akan memandang setiap cubaan sebagai sesuatu yang gelap gulita selamanya. Ini adalah kerana mereka selalu memandang ke arah bawah telapak kakinya dan hanya mengagungkan dunia yang sangat fana dan tidak berharga ini. Begitulah kehidupan manusia yang rugi di dunia kerana mengharapkan kesenangan hanya di dunia semata-mata. Dan orang-orang seumpama inilah manusia yang paling mudah diganggu ataupun paling mudah untuk menerima bisikan-bisikan daripada syaitan. Asyaitanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya. Ya, sesungguhnya syaitan itu menjanjikan kepada kamu itu kemiskinan dan menjanjikan kepada kamu setiap perkara-perkara yang membawa kemungkaran di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bahkan disebut dalam ayat yang lain, syaitan ini memberikan kepada kita berbagai bentuk angan-angan. Ya'iduhum wa yumannihim, maka syaitan akan menjanjikan kepada kamu serta memberikan kepada mereka itu akan angan-angan. Ya, dalam ayat yang lain juga Allah sebut wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adhanal an'am. Ini kata-kata daripada syaitan sesudah Allah memberikan kepada syaitan itu ruang untuk mengganggu manusia. Kita ada ruang itu tuan-tuan sekalian dalam hidup kita ini. Allah telah beri ruang kepada syaitan untuk mengganggu kita. Ya. Dalam satu kata-kata daripada syaitan itu la attakhidhanna min ibadika nasiban mafruqa. Aku akan mengambil terhadap hamba-hamba kamu itu nasib,
yakni bahagian yang telah difardukan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam diri manusia. Syaitan akan terus ganggu kita. Apa kerja syaitan? Sentiasa menyesatkan kita. Umanniyannahum, aku akan sentiasa memberikan angan-angan kepada manusia. Kita doa angan-angannya bukan main banyak. Begitu angan-angan yang ada dalam diri kita. Tak ada manusia yang tidak ada angan-angan dalam hidup. Mungkin yang tidak ada angan-angan itu bukan daripada kalangan manusia, tapi manusia ini, nama manusia Allah bagi pada mereka itu angan-angan dan keinginan ini kalau tidak diiringi dengan keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala, maka akhirnya ia menjadi manusia yang kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Wahai orang-orang yang tertimpa musibah, sesungguhnya tidak ada sesuatu pun yang hilang dari kalian. Kalian justru beruntung kerana Allah selalu menurunkan sesuatu kepada para hambanya dengan surat ketetapan yang di sela-sela huruf kalimahnya terdapat satu kelembutan, kasih sayang, pahala, ada balasan dan ada juga pilihan. Penting kepada kita tuan-tuan dan puan-puan untuk kita membaca Al-Quran. Cuma apabila kita membaca Al-Quran, jangan hanya sekadar kita membaca Al-Quran. Baca, fahami akan setiap ayat Allah Subhanahu wa taala. Carilah kisah-kisah yang ada di dalam Al-Quran Al-Karim yang mengisahkan bagaimana manusia-manusia sebelum daripada kehadiran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daripada para kalangan para anbiya, mereka diuji daripada Allah. Setiap ujian mereka itu diselangi dengan kata-kata yang indah, hasbunallahu wa ni'mal wakil, wa qalu hasbunallah. Mereka menyebut cukuplah kami ini pada Allah Subhanahu wa taala yang menjadi wakil dalam kehidupan kami. Itu di antara kata-kata juga manusia apabila ditimpa musibah sebut dengan kalimah hasbunallah, maka kalimah seumpama inilah yang memberikan kekuatan dan bantuan daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah bawa kisah-kisah dalam Al-Quran Al-Karim. Apa tujuannya? Walaqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Sesungguhnya kisah-kisah yang Allah bawa dalam Al-Quran itu sebagai ibrah, pengajaran kepada orang-orang yang diberikan akal oleh Allah Subhanahu wa taala, bukan hanya sekadar cerita-cerita dongengan. Allah menyebut maka haditsan yuftara walakin tasdiqal ladzi baina yadayhi wa tafsila kulli syai' wa hudan wa rahmah. Ada 4 perkara yang Allah nyatakan. Al-Quran yang Allah bawa kisah-kisahnya itu tujuannya adalah untuk pertama, dia bukan merupakan cerita dongengan, akan tetapi maka haditsan yuftara walakin akan tetapi Allah menyatakan cerita-cerita yang dibawa itu adalah pendetilan terhadap hukum-hukum Allah Subhanahu wa taala, wahudan, dan ia sebagai petunjuk dan pedoman dalam hidup kita. Dan juga dia juga Al-Quran itu adalah merupakan sesuatu yang boleh membawa hidayah daripada Allah dan kasih sayang daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu rajin-rajin kita membaca Al-Quran Al-Karim. Rajin-rajinlah kita fahami akan setiap ayat daripada Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran. InsyaAllah apabila kita rajin membaca Al-Quran, apabila kita rajin memahami akan Al-Quran Al-Karim, maka Allah akan memberikan dan menyinari nur dalam diri kita. Dan apabila kita mendapat cahaya daripada Allah Subhanahu wa taala, hidup kita ini akan sentiasa berada dalam keadaan tenang, hidup kita akan sentiasa berada dalam keadaan bahagia, hidup kita akan terus mendapat hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka dari itu, siapa sahaja yang tertimpa dengan musibah yang hebat, ia harus menghadapinya dengan sabar, mata yang jernih dan pola fikir yang panjang. Dengan begitu, ia akan menyaksikan bahawa buah manis dari musibah itu adalah faduriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi rahmah wa zahiruhu min qibalihi al-'adab. Lalu didirikanlah di antara mereka, orang-orang mukmin dan orang-orang munafik, dinding yang mempunyai pintu yang di sebelah dalamnya ada rahmat, yakni syurga, dan di sebelah luarnya ada siksa, yakni neraka daripada Allah. Surah Al-Hadid ayat 13. Ada pendapat di kalangan para ulama bahawa sesungguhnya syurga dan neraka ini dia dihalang dengan suatu dinding, di mana dinding tersebut dinding yang menghalang orang-orang kafir yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala untuk menjenguk orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang dalamnya disebut sebagai rahmah itu adalah merupakan syurga Allah Subhanahu wa taala. Di luar itu adalah merupakan neraka Allah Subhanahu wa taala. Pada saat ketika itu Allah menyindir tentang kisah orang-orang munafik. Ketika mereka minta kepada orang-orang yang beriman kepada Allah yang berada dalam syurga, bantu mereka.
Bukankah kami ketika kami berada di dunia kita sembahyang sama-sama? Bukankah ketika kami berada di dunia kita sama-sama mengucap 2 kalimah syahadat? Bukankah ketika kami berada di muka bumi Allah Subhanahu wa taala kita sama-sama berbicara dan berbincang, mendengar segala ilmu yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tapi dengan sebab ternyata hati mereka ini tidak beriman kepada Allah, mereka dimasukkan dalam kategori golongan yang kafir, menerima azab daripada Allah. Lantaran itu Allah turunkan ayat seumpama ini bagi menyindir tentang sikap yang ditunjukkan oleh golongan munafik, tidak beriman kepada Allah pada hati mereka. Allah balas di mana mereka tidak akan dapat untuk melihat orang-orang yang beriman, apatah lagi untuk meminta tolong daripada mereka, untuk mendapatkan bantuan-bantuan daripada mereka bagi menyelamatkan mereka ini daripada menerima azab api neraka Allah Subhanahu wa taala. Dan sesungguhnya apa yang ada di sisi Allah itu lebih baik, lebih abadi, lebih utama dan lebih mulia. Inilah prinsip yang perlu kita letakkan dalam diri kita. Setiap sesuatu yang diuji ataupun setiap sesuatu ujian bencana daripada Allah yang Allah turunkan kepada kita, perlu untuk kita mengambil iktibar. Dan apabila ujian itu ditimpa kepada diri kita, banyakkan bersabar dan ucapkanlah Alhamdulillah. Mudah-mudahan ini merupakan pegangan yang akan sentiasa kita laksanakan dan praktikkan dalam hidup kita. Dan mudah-mudahan Allah membantu pada setiap ujian-ujian yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita, insya-Allah. Yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala, salah dan kurang itu merupakan kelemahan yang ada pada diri ini. Alhamdulillah rabbik fala takunanna minal mumtarin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum, wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan mubarakan ma'suman wa la taj'al fina shaqiyyan wa la matrudan wa la mahruma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah perhimpunan kami pada pagi ini perhimpunan yang dirahmati oleh-Mu ya Allah, dan jadikanlah perpisahan kami sesudah ini perpisahan yang diberkati dan dipelihara oleh-Mu ya Allah. Jauhkanlah diri kami daripada mendapat kemurkaan mereka yang mendapat kecelakaan ya Allah. Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, ya Tuhan kami, bantulah kami agar kami sentiasa mengingat-Mu ya Allah. Bantulah kami agar kami bersyukur di atas segala pemberian-Mu ya Allah. Bantulah kami agar kami sentiasa melaksanakan ibadah dalam keadaan yang terbaik ya Allah. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Ya Allah, ya Tuhan kami, berikanlah manfaat kepada kami atas ilmu-ilmu yang telah kami pelajari ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, kurniakan kepada kami ilmu-ilmu yang bermanfaat serta tambahkan kepada kami ilmu ya Allah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ya Tuhan kami, kurniakan kepada kami pasangan-pasangan kami, zuriat-zuriat kami, seronok kami memandang mereka, terhibur hati kami ya Allah. Dan jadikanlah kami pemimpin di kalangan orang-orang yang bertakwa. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal